بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wasta anna bisunnati lahumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jumaah para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 27 12 23 14 Jumadal Akhirah 45 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Fadlul Islam kelebihan Islam Babu ma ja'a fi ghurbatil Islam wa fadlil ghuraba Ba pada menyatakan suasana umat Islam di peringkat awalnya lemah kemudian dia berkembang kuat gagah sampai ke pelosok dunia dan di akhir zaman Islam kembali gurbah. Kembali lemah ataupun gharib, terasing. Ada orang Islam tapi tak mau beramal dengan Islam. Ada orang semangat tak lari daripada Islam tapi dalam sudut amalan sangat lemah. Dan kita juga akan tengok hadis-hadis dengan fadlul ghuraba kelebihan golongan ghuraba golongan yang terasing yang terpinggir dari arus perdana di panggil yang terasing daripada masyarakat besar dunia siapakah mereka Jadi kita nak tengok kita kena tengok betul-betul berdasarkan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam allahumma ja'alna minal ghuraba Ya Allah jadikan kami termasuk di kalangan orang-orang yang terasing Dengan masyarakat yang penuh maksiat Tapi kita dekat dengan Allah Azza wa Jalla Bagi pelajar yang ada Al-Quran Tuan-tuan boleh buka surah Tuhud Surah Tuhud ayat 116 Alhamdulillah di antara fenomena yang baik anda duk perhati tengok Masyarakat kita ni dah mula Jinak dengan Quran Bila kita belajar je buka Quran Jadi ayat yang kita nak baca ni Iaitulah ayat surah Tuhud Ayat 116 Anda tak baca ayat banyak Satu ni je Ataupun dua ayat A'udzubillahiminasyaitanirrajim فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا إلا قليلا ممن ممن أنجينا منهم

Sepatutnya ada di kalangan mereka orang-orang yang berkelebihan. Ulu baqiyatin. Maksudnya orang yang ada kelebihan, ada ilmu, ada agama, ada makrifah. Akal fikirannya cerdik melarang kaumnya dari perbuatan-perbuatan jahat di muka bumi. Sepatutnya orang-orang yang ada cerdik, ada akal molek-molek jangan diam dengan kemungkaran yang dibuat oleh masyarakat tegur, didik, ajar, larang sepatutnya. Tapi apa boleh buat? Tetapi sayang. Illa qalilan mimman anjayna minhum Allah. Tetapi sayang tidak ada yang melarang melainkan sedikit saja. Mana orang yang berani bangkit untuk menegakkan kebenaran tidak ramai. Qalil sikit ia itulah orang-orang yang kami selamatkan di antara mereka jadi orang yang menentang kemungkaran ajak orang buat baik golongan ninja yang selamat yang selamatnya siapa orang yang bekerja menegakkan agama Allah melarang kemungkaran dan orang-orang yang tidak melarang itu telah menitik beratkan segala kemewahan yang diberikan kepada mereka dan jadilah mereka orang-orang mujrim orang-orang yang berdosa Wallahiyazubillah Jadi para jemaah sekalian ayat ini Menceritakan kepada kita Tentang Bada'al Islamu ghariban Permulaan Islam Gharib Gharib ini saya nak terjemah apa Terasing Ada orang kata dagang Ada orang kata tak ramai Ada orang kata ya Yang penting rombongan orang yang kumpulan yang sedikit Yang tersisih Sebab Mula-mula dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam di Mekah tatkala Allah Taala perintahkan Nabi qum fa anzir bangun beri khabar beri amaran kepada mana-mana orang yang tak mau ikut Islam surah al-muddaththir ayat 2 qama sallallahu alaihi wasallam wahdahu nabi kita bangkit seorang dia kemudian marilah sayyidah khadijah in dhamma ilaihi abu bakr as-siddiq Abu Bakar masuk Islam dari kalangan hamba bilal dari kalangan kanak-kanak ali itulah empat kategori orang yang awal masuk Islam Abu Bakar orang dewasa Ali kanak-kanak bilalnya dari sudut hamba dan uh, Khadijah wanita kerana itulah apabila orang tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam man ma'aka ala hadzal amr siapa bersama kamu bila orang tanya Nabi, siapa bersama Rasulullah di awal dakwah? Qal sallallahu hurrun wa abdun. Ada orang ada orang merdeka, ada hamba. Dua orang saja bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang luar lah Ali dengan Khadijah di rumah dia ada, Ali rumah. Summa tataba'al muslimuna wahidan wahidan. Kemudian seorang-seorang masuk Islam, melalui dakwah yang disampaikan oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu ala khaufin takut bersembunyi takut di takut kena khianat takut kena sepak ke Abu Jahal dan macam-macam ketakutan hasil daripada itu takawan mulalah berkumpul beberapa orang di Mekah itu pun kalau dapat tangkap diseksa diazab sebagaimana yang berlaku kepada apa ni ammar yasir sumayyah radhiyallahu anhum yang awal syahid dalam Islam sehinggalah sahabat-sahabat yang mula gawat ada yang berhijrah ke habasyah kemuncak berhijrah ke madinah Allahu akbar ha kemuncak berhijrah ke madinah inilah maksudnya permulaan Islam itu ghaib dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan tanda -tuan hadis wa an abi hurairah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam bada al islamu ghariban islam tu bermula dengan gharib terasing nabi khadijah abu bakar ali apa ni bilal radhiyallahu anhu itu permulaan kemudian marilah takwin fi'ah Qalilah Bermulanya Kumpulan yang kecil Lemah, tak mampu nak lawan Tapi Selepas daripada itu berkembang Islam Tak ada siapa boleh lawan Islam Kecuali mereka akan tewas Wa sayaudu gharib wa kama bada aghriban Islam ini akan kembali semula terasing dagang gharib di akhir zaman Maka Nabi SAW beri satu anugerah besar Tuan-tuan tanda Fatubalil lil ghuraba Kemenangan kebahagiaanlah bagi golongan ghuraba Golongan yang terasing Rawahu Muslim Hadis ini sahih Maka para jemaah sekalian itulah yang disebut oleh baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam bahawa Nabi kita kata apa? Fatuba Bada al-islamu Al-gharib Al dengan makna an-nadir Tak ramai dia kata gharib ni dua makna. Orang asing. Ha, itulah. Kalau kita nak terjemah gharib dengan makna asing pun boleh. Ini orang asing ni. Orang asing maknanya orang bukan negeri kita. Tu orang asing tu mari masjid kita tu. Pasal apa? Dia koreah lain. Boleh juga. Ataupun siapa dia tu pelik tu. Janggup anjay seronyih. Tinggi besar. Itu orang asing tu. Orang Pakistan contohnya Arab Tengok tu Arab tu Jadi itu dia panggil gharib Orang asing Jadi boleh makna gharib tu sama ada orang Orang yang nadir Bukan orang tempatan Dan ada juga gharib Dengan makna orang yang Keseorangan Dalam perjuangan pun masuk Jadi luahlah makna dia Sebagaimana Kata Nabi SAW kepada Ibnu Umar Kun fid dunia ka'annaka gharib Abdullah Ibn Omar Duduklah kamu dunia ini seperti orang asing Orang dagang mana orang pengembara Orang, orang gharib Orang yang asing mana tak ada benda kita Kita duduk kapur kan Nak punggah barang-barang banyak tak boleh Aw'abiru sabil Ataupun pengembara di jalanan Orang mengembara ni Zaman dulu pikul barang Banyak mana boleh pikul Banyak mana pikul Nah, Ingat orang tua-tua dulu hadis ini rawahul Bukhari. Ingat orang-orang generasi awal belajar di pondok dulu dia cerita, dia kata dulu kita pikul berah. Udah kecil lagi tingkat atas satu, umur 15 tahun mari pondok galah berah. Ikak kering mari. nak bagi duit sikit ya. Lah. Duit tak ada. Orang dulu susah. Habis bekalan minta izin nak balik ambil. Di mananya Nabi bagi gambaran kepada kita, mu jangan galah banyak atas dunia ni, tak lagak nak bawa. Jadi maka gharib dengan mana tidak ramai. Bada al-Islam bada a, bada a awalul amri ghariban, mana permula Islam tu qalil, tak ramai pengikut. Kemudian takasaru mereka berkembang biak ramai makin ramai makin ramai. Dalam buku yang saya kita baca sini baru ni daurah buku Tahzibus Sirah. Ada senarai kan? Pergi Abada 313, pergi Uhud 1000 tentera, pergi Ahzab 3000, pembukaan kota Mekah 10000, pergi haji hajjah 140000, mana mendadak naik. Nah, itu dia punya. Jadi Allah Taala gambarkan sahabat-sahabat Nabi ini seperti tengok dalam suratul Fathi Tuan-tuan yang ada Quran tadi sambung balik. Suratul Fathi Suratul Fathi dan ayat 29 ya. Dia kata apa? Ya? Wa masaluhum fil Injil Demikianlah wa masaluhum fil injil kazarin akhraja syat'ahu fa azarahu fastawa ala suhi yu'jibuz zura tengok Allah Taala buat bandingan sifat sahabat-sahabat nabi ni tersebut dalam kitab Taurat dan sifat mereka dalam kitab Injil pula ialah bahawa mereka diibaratkan sebagai pokok tanaman yang mengeluarkan anak dan tunas. Tanaman ini subur, tunas dia banyak. Masya-Allah. Lalu anak tunas itu menyuburkannya sehingga ia menjadi kuat, lalu ia tegak berdiri di atas pangkal batangnya dengan keadaan yang mengkagumkan orang-orang yang menanamnya. Ha, itu. Itulah Allah Taala jadi sahabat-sahabat Nabi itu ibarat seperti macam pokok yang bertunas cepat membiak cukup sekejap ya naik bila dengan umat Islam ramai. Maknanya di awal Islam tu lemah kemudian berkembang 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 sehingga kita menjadi manusia orang yang kuat yang boleh lawan para orang-orang kafir yang menentang Islam. Maka kita kena ingatlah permulaan awal dulu lemah Tengahnya kuat Akhir lemah balik Allahu Akbar Maka datanglah ayat ini Falawla kana minal quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna Jadi Allah kata Falawla ayat biman hala kalaulah. Kumpulan-kumpulan yang kena binasa dulu tu Ada di kalangan mereka orang cerdik-cerdik Yang melarang manusia daripada buat mungkar Maka mereka semua akan selamat Ayat ini menjadi dalil bahawa siapa dia nak selamat dia kena bergerak, bekerja amar makruf nahi mungkar. Dia kena kerja. Jangan tawak kerja, kena kerja. Dia selamat. Tapi kalau dia tawak kerja bila turunnya bala Allah SWT dia binasa walau kana minas salihin kalau dia baik sekalipun dia akan binasa. Hey, pelik. Sahabat-sahabat tanya Nabi, anah wa salihu. Kita ke binasa Rasulullah. Kalau kita tak tak, tunaikan amar ma'ruf nahi munkar, sedangkan di kalangan kami orang soleh, Nabi kata, "Na'am. Kamu akan dibinasakan oleh Allah Azza wa Jalla, walaupun kamu orang baik tapi kamu tak menjalankan tugas, maka setiap orang akan dibangkitkan di akhirat mengikut niat dia." Kalau dia orang beriman, binasa atas dunia, tapi di akhirat esok dia selamat. Tapi kita nak selamat dua-dua lah. Kenapa nak suruh binasa kita ya? Ha, jadi maka Allah SWT sebut ni Illa ha, Qalilan Mimman anjaina Sedikit orang yang buat kerja Nak menegakkan agama ini Mengikut peraturan Allah Azza wajalla. ha, Maka Qalilan tu siapa? Ghorabak Golongannya sedikit yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, hadis Abi Hurairah tadi fatuba lil ghuraba rawahu Muslim. Tambah satu lagi hadis. Hadis yang kedua dalam bab ini wa rawahu Ahmadu Imam Ahmad meriwayatkan daripada hadis Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Qil orang tanya. Orang tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Manil ghuraba ya Rasulullah?" Siapa dia ke ghuraba? Ya Nabi kata faatu lil ghorba bahagia kemenangan ghorba man siapa mereka ha. maka nabi jawab annuzza'u min al qaba'il annuzza'u min al qaba'il iaitu orang yang terasing daripada kumpulan dia yang ramai Garib daripada keluarga dia maknanya keluarga dia ni ahli kaki maksiatlah Suka so, buat benda pelik-pelik, langgar syariat Allah Taala. Dia seorang dia membisu. Nak larang, nak katok demo. Nak tegur, orang marah. Dia buat sekat dia mampu. Orang-orang yang mampu dia dakwah, dia dakwah. Gharib nak kata apa? Tapi kalau dia ada kekuatan, dia tak dakwah, dia tidak engkar mungkar, bahaya. Dia syaitan bisu masuk dalam kumpulan yang pertama tadi. Apa ni kumpulan yang tidak melarang benda mungkar. Orang ni orang asing nak nak larang macam mana? Dia sendiri pun kalau kalau dia buka mulut ya, orang pukul selalu dia. Nah, dia panggil Nabi kata an-nuzza minal qaba'il. Ataupun tafsir yang kedua kepada hadis ni alladzina yakhrujuna 'anil awtan li iqamati din Orang yang sanggup meninggalkan kampung halaman dia semata-mata nak sebarkan agama. Nak sebarkan agama. Jangan main. Jadi tak ramai orang yang sanggup keluar untuk menyebarkan agama. Kebetulan kebetulan cerita ni pagi tadi seorang pendakwah yang aktif di Malaysia ni Datuk Dr. Abdul Razak kecil. Dia pernah bertugas di di Hospital Kota Waru tahun 70-an. Dia cerita di antara peluang dia sebagai doktor perubatan, dia boleh naik helikopter kesihatan masuk ke tempat orang asli masa tu jalan tak ada nak jalan kaki tiga hari tiga malam baru siapa. pus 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 asli tu dia naik helikopter lagi duduk di sana selain daripada bagi dia juga telah suntik akidah pada orang asli alhamdulillah jazakumullah ramai orang yang masuk Islam tapi berapa ramai pendakwah kita nak masuk duduk pada orang asli orang-orang bukan Islam agama-agama di campur ni awal-awal lagi sudah masuk di sana dia mereka bukan menjajah negara mereka menjajah agama kita diam ya tengok kita nak jadi orang gharib sanggup duduk di tempat pendalaman-pendalaman siapa nak pergi maka dia kata dalam baik balik itu selingan lah. ini hadis kita ni nabi SAW bagi tahu nuzza minal qabail mana sama ada orang ni diasingkan oleh keluarga dia sendiri dibuang sebab apa sebab mengikut agama lari kita hari ni sudah beragama tapi kalau ada orang yang berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam apa akan jadi dalam masyarakat akan dipukul dipulau, dikata macam-macam diboikot oleh keluarga sendiri sebab apa sebab nak menegakkan syariat Allah ha, sabarlah jadi dua tafsiran sama ada dia di di boikot dia oleh keluarga dia ataupun dia sendiri tinggalkan kampung untuk pergi berdakwah kita kata itulah ghuraba jadi tuan-tuan yang mampu keluar silakan yang tak mampu keluar sabar di tempat yang kita berada di mana posisi tempat kita ada di situ kita sabar jangan lari perjuangan ini mesti diteruskan kemudian orang tanya lagi, -lagi apa ke sifat ghuraba Tuan-tuan kena ingat sifatul ghuraba. Rugab ni apa dia sifat dia pula? Ha. Apa dia sifat? Tengoklah hadis. Wa fi riwayatin dalam riwayat lain nabi kita sallallahu alaihi wasallam bila ditanya siapa ghuraba? Qal allazina yasluhun. Tengok basara ni, ha tengok Arab ni rumah sama. Ya sad lam ha waw nun ha. yasluhun iza fasada Hadis ini Hadis uh, Nuzak tadi Rawahu Ahmad Hadis uh, Yasluhun ini Pun riwayat Abdullah bin Ahmad dalam Zawaid Sunan Dia kata Nabi kata Orang baik itu iaitu orang Yasluhun Orang yang baik Ketika orang lain punah ha, Kita jangan punah orang Tapi kita nak jadi orang baik Ketika rusak Iaitulah Yasluhun Izaafasadannal Dia baik Walaupun orang lain tak baik dia tak orang panggil tidak ikut arus. Arusnya orang buat maksiat. Dia tak pergi. Arusnya dia berpegang dengan amalan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang lain tak ada. Lompat sana sini, gidok gosok kubur sana, gosok kubur sini. Tak. Minta dengan tu, minta dengan hantu, minta dengan tu, minta ni, dia tak ada, dia minta dengan Allah. Ini Ya Yasluhun orang baik ketika orang lain rusak. Hari ini sukar untuk kita duduk mempertahankan pegangan kita sebab terasing. Bila kita terasing, orang lain yang buat benda pelik, dia kata kita tu gharib. Orang yang berpegang dengan sunnah ni dianggap sebagai orang yang yang salah. Hak betulnya dia. itu yang kita takut sekarang ni. Masing-masing orang yang yang mendakwa dia betul. Jadi, maka dia sabar berpegang dengan agama ini tengok orang lain rosak pun dia tidak tidak apa tidak terkoyak tidak terpengaruh dengan kerosakan yang dibuat oleh orang eh kita ni kadang-kadang berasa juga kok no berasa juga nak buat supaya orang buat melompat bergenda dalam masjid contohnya ha. tapi tak ada tak ada jumpa dalam sunnah nabi para sahabat-sahabatnya lepas nabi wafat mari duduk Gi pakak gi nak gosok kubur Nabi ke, bina kubur Nabi yok sapsa, boh bunga, lapo lilak-lilak, tak lah Tu besar tu, Madinah. Tak ada kubur Nabi tak ada bangunan. Kan? Yang besar tu pagar supaya orang tak masuk. Ha. Imam Syafi'i di antara kita lah kita dia dalam oh, dan lain tegas tidak benar bina anak tu kubur. Tapi mari orang kemudian yang buat kubur Imam Syafi'i, tak payah ada security, tak payah ada tukang cuci. Beli licin minyak kata orang pagar dia. Tu. Pakai kosong Dia tak suruh pun dia kata apa Maka di sinilah kita nak ha, Fatuh eh, balil ghoroba Siapa dia ghoroba Alladzina yasluhun iza fasadanas Kita bagi lagi hadis Sipak dia lagi Hadis yang seterusnya Tanda hadis Rawahu uh, Ahmad Antari Kesa'di bin Abi Waqqas Fatuba yauma izin lil ghuraba iza fasadanas. Nabi sallallahu bagi tahu kemenanganlah pada hari itu bagi orang yang ghuraba, orang yang terasing berpegang dengan sunnah ini ketika rusaknya orang dia tetap dengan perjuangan. Dia tetap dengan sunnah. Baik. Sifat yang seterusnya, sifat yang keempat Al Imam At-Tirmizi meriwayatkan hadis daripada hadis Katsir bin Abdullah an abihi an jaddihi Fatuba lil ghuraba alladhina yuslihuna ma afsada nas. Ah tengok satu sifat lain pula. Kemenanganlah bagi ghuraba alladhina yuslihun, orang yang membaik pulih. Ma nas min sunnati, kerusakan yang dibuat oleh manusia, ah ha, kerusakan yang dibuat oleh manusia terhadap sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini salah kita. Kita nak kata apa? Ini sifat-sifat ghuraba. Ini apa ini Sifat sifat ghuraba lagi istilahnya alladzina yuslihun. Tuan tanda yuslihun ma nas yang membaik pulih apa yang dibuat oleh manusia. Maknanya ghuraba ni ada dua iaصلحون baik diri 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 itu baik dia beriman dia jaga akidah jaga amalan dan dia juga yuslihun membaik pulih kerusakan yang dibuat oleh orang hak yang kedua ni berat berat atau berat yang kedua kalau setakat kita nak jadi baik eh orang okay, perli juga kita dia tu tu nak lain macam. Nah, asyik dia boleh ke masjid Asyik dia pak tergi pak kuliah ya. Cakap ngori apa selu selu. Nah, nak orang mengopak gak bangun lagi selalu. Jadi sakat tu. abih abi moda situ orang panggil. Abi moda. Abi moda tahangin kata orang. Tapi coba tu, bangun. Gitega, orang bangun. Gitu tegur orang pak benda mungkar. agak Hai. Congek mata mata Bangun selalu geng konspirasi Lawan kita uh, Buat tuduhan macam-macam Lo ni orang nak tuduh orang mudah ya Dia ni tak buat benda-benda orang lain buat Walau sebab tak ada oleh sunnah Habis Diangkat Dia angkat Bagi satu logo Yang masyur sekarang ni logo dia tu Pacok situ kak Tulis, tulis di apa ni di WhatsApp bagi habis dalam grup habis Siapa ke geruk ke orang ngeli pala tengok. Hmm, boleh dah lah. Orang hak bodoh, percaya ke dia? Orang cedik, mikir panjang. Eh, tak pernah sabar. Orang ni gini-gini, tak logik. Tidak makul. Tidak, tak masuk akal. Tak orang hak cedik. Kalau hak bodoh, oh, gitu dia ni. Padahal pun, oh, dia tak pergi tempat benda-benda pelik-pelik. orang tak cedik. Hak cedik dia mikir, betul sungguh. Nabi tak buat kita nak buat macam mana? Nabi tak ajar kita nak ajar macam mana ha, Jadi ada Tapi Orang nak jadi musleh Dahsyat ha, Kalau nak jadi soleh saja insya Allah Tuan-tuan mampu jadi soleh Orang cakap belakang ya. Tak boleh sayang dengan dia tu apa Nah, duduk boleh ke masjid semua. Lalu kedai kopi beli buku ya. Ha, tak duduk dah buat kalau dia tepuk meja buat nah Allahnya tak duduk tu dua patah atas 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 kayu siapa blobem kayu lalu ni lalu saja angkat tangan, we beli buku balik tapi tapi kalau dia bangkit menentang kemungkaran apa jadi oh qaumatid dunya wa qaadat kata arab ni ana tengok sehari dua ni tuan-tuan biarlah orang kata lembek mulut lembek segala kalau kita boleh jadi masuk dalam kumpulan muslim, Allah majanna minal muslimin was salihin. Ya Allah jadikan kami orang soleh dan muslim. Baru ni senyap dah semata. Isu pok jantan, orang jantan, pok pandai ni, ponda ni hidup mekap orang tino. Lah ni puak dia kaya. Dia dia buka pusat apa ni dipanggil bridal, bridal kau panggil masa jenis dia nyewa baju-baju menikah ni buat dengan dawa menikah comel molek eh dia pula tu kan anak tina kan okay? kita kata tuan-tuan kemungkaran ni makin mak muncul baru ni senyap dah mata tempat kita ni saya bersyukur kepada Allah Taala mula-mula anak lelu berak ke lagu moto aji ke tok leba kau, bapak jatet tu lah belako duk ngonget-ngonget duk makan dalam bilik anak-anak pengantin patu hilas mentah ni mangkit balik kalau sedihnya kita tengok di Facebook tu macik-macik nampak pakai tuduh molek komen tu oh jangan hirau kepada orang teruskan perjuangan suruh hak suruh pak jantan tu hidup mekap orang mengapa bahasa punya apa kepahaman agama yang ada dalam diri masyarakat Islam mari kita pakat jadi muslim kan eh? kita jadi muslim kita jadi muslim ha jadi muslim tegur benda-benda yang mungkar, benda-benda maksiat, tegur yang tak tegur. Ha. Allahuakbar akbar. Baiklah. Maka Nabi sebut dalam hadis ini fatu ghuraba <tuh> kemenangan kebahagiaan bagi ghuraba alladzina yuslihun. Mereka yang telah membaik pulih. Kerusakan ini kerusakan ini buat oleh siapa dia? Afsadan min sunnati, orang yang telah merusakkan sunnah. Lah ni kalau kita cakap semua bangkit kita ni ahli sunnah, kita ni ahli sunnah. Tapi amalan kita ikut sunnah ke tidak? Nah itu masalah. Bila tanya amalan awak ni buat ni, zikir-zikir ni ikut sunnah ke tidak? Awak tak percaya ikut ulama. Oh, dia selek mata mari, tak beci ikut ulama ni. Siapa dia beci ikut ulama? Kita sayang kepada ulama, kita sayang kepada pendakwah, kita sayang kepada sunnah. Sebab itulah kita tanya, ambil mana ni? Ambil di mana? Kalau tak ada dalil, cakap je tak ada, tak ada. Kita jumpa orang royak tak pakai ambil. Oh, tapi hok kita ni jangan main-main. Telah dicoba. Apa dia baca ni jadi selalu. Oh, huh, Berah tak cukup dapur naik segak-segak. Ha, tu ya jadi kerja ni. Nah. Kalau kita mengajar hak sunnah Nabi, kita tak, boleh orang -orang, tak boleh nak royak, tak nak bagi tahu macam tu sebab benda tak ada dalam dalam hadis. Jadi nak nak, nak bagi tahu macam mana? Baiklah kita jadi orang muslim. Allahu Akbar. Baiklah, itu hadis tentang ghuraba ada empat hadis, lima hadis. Detail Nabi kata yang pertama ghuraba ni awal dan akhir. Kemudian ghuraba ni sifat dia nya terasing daripada orang sedikit. Yang ketiga sifat ghuraba ini orang yang berpegang dengan sunnah walaupun dia jauh daripada orang dan dia soleh dalam diri dia dan dia juga musleh untuk orang lain demi menjaga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah majalna min salihin wal muslihin. Ya Allah jadikan kami ini orang yang salih dan musleh, orang yang membaik pulih kerusakan kerusakan yang dibawa oleh orang. Amin ya rabbal alamin. Jadi tuan-tuan jangan takut. Teruskan. Selagi kita mampu kita buat. Tak mampu kita minta ampun dengan Allah Azza wajalla. Setakat tu ya kita mampu. Ini kata apa? Baiklah. Ada satu ayat ayat ini dia panggil pelisih ke apa-apa istilah orang, orang Melayu lah ni. Ayat dia nya tuan tertanda. Surah Al-Maidah ayat 105. Ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha tadaitum Wahai orang beriman alaikum anfusakum mujaga dirimu mu jaga dirimu tak sedut cau orang lain la yadrukum man dalla idza tak mudarat kamu orang lain sesat kalau kamu dapat hidayah mana kalau kita dah baik orang lain sesat biar ke dia lah duli apa orang nah, jadi kalau kita tengok kepada zahir ni huh? tak ada masalah kita, kita tak, kita tak ma amal makruh pun mana tu cara apa kau orang ya? Baik kita pergi dengan pepatah Melayu kata Jangan jaga tepi kaya orang ha, Pepatah lalu Tidak pepatah Melayu kita Tak boleh jaga tepi Tepi kaya orang kalau itu merakuk masuk dalam kaya orang apa Capuk anak sana sini Tak boleh, tak boleh, tak boleh, cara eh, Tak boleh cara Betul ke makna ayat gini Tuan-tuan ha, ingat Banyak ayat-ayat ni Diselewengkan, disalahfahamkan oleh orang Sebab apa Sebab apa Sebab salah faham ayat macam ayat ni. La ya durukum Kalau mu baik biar orang lain. Baru ni kita baca ayat pagi dalam tafsir pagi. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Mu jangan capok bidirimu dalam binasa. Habis tak lagi jihad. Kalau lagi jihad mati. Itu salah payah juga. Jadi kita ambil saja ayat ni. Ayat Maidah 105 ni. Wa an Abi Umayyah taqal. Seorang ulama tabi'in dia pergi jumpa sahabat Nabi. Apa nama sahabat Nabi ni? Nama dia Abu Sa'labah Abu Sa'labah dengan Sa Al Khushani radhiyallahu Tuan sahabat yang sempat berguru dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia makna ayat ni? Adakah ayat ini bila kita baik kita diam? Peduli apa dengan orang atau makna apa? Oh, kata Abu Sa'labah radhiyallahu ama wallahi laqad sa'alta anha khabira masyaallah Abu Sa'labah kata ya Abu Umayyah tepat sekali orang yang kamu tanya ayat ini mu tanya aku tepat sekali sebab aku ada ilmu tentang ayat ini Allahu akbar jazahullahu khairah Abu Sa'labah al -Qushani. sebenarnya aku pun mikir juga dulu apa maksud ayat ni Adakah ayat ini ayat jaga diri, pedulikan orang? Sa'al tu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku sudah tanya ayat ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi jawab apa? balik tamiru bil ma'ruf wa tanahu 'anil munkar. Ayat ini maksud dia nya, mu kena suruh benda baik, larang benda mungkar. Hatta iza ra'aita syuhan muta'an. Kalau mu tengok orang yang baik ditaati Wahawan muttaba'an Orang ikut hawa nafsu Dia jadi apa ni Ikut hawa nafsu dia Ikut dia Nafsu nak gapa tu pelaka Wa dunia muqsarah Melebihkan dunia Tak ingat ke akhirat Wa ijabakul lezi ra'yim bira'yihi Ketika itu Orang masing-masing Bangga dengan pandangan dia Nasihat tak dengar Wayak tak, tak Ketika itu apa jadi Fa'alaika binafsik Mujaga dirimu Wada' ankal awam. Tinggalkanlah perbuatan orang awam ni. Orang ramai-ramai hak tak betul, tak secara. Ha. Fa inna min waraikum ayyam. Selepas daripada ini akan datang hari-hari yang mendatang. As-sabru fihi na mislul qabdi 'alal jamri. Siapa dia sabar? Jaga agama. Jaga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti orang genggam bara api. Orang gegar bara api lepas jatuh pegang panas. Ini ibarat yang cukup cukup apa? Cukup apa ni berat untuk kita. Maknanya mun seperti orang pegang bara api. Lil amili fihi na mislu <Syikis> ajri khamsina rajulan ya'maluna mislu amalikum. Siapa dia beramal dengan sunnah Nabi di akhir zaman ketika orang lain lari, seperti pahala dia seperti 50 orang di kalangan sahabat. Ha. Huh. minna aw minhum. 50 sahabat ke 50 zaman dia? Nabi kata bal minkum 50 di kalangan kamu. Maknanya orang yang pegang dengan sunnah di akhir zaman ini pahala dia seperti 50 orang itu ni amalan sahabat. Allahu akbar. Hadith rawahu Tirmizi wa Abu Dawud mengikut penilaian Syekh Syu'i mengatakan hadis ini hasan dalam Tahrir Abi Dawud apa maksud tengok barulah kita nampak rupa-rupanya kita ni maksud hadis ini maksud ayat ini surah al-maidah ni bukan maksud jangan buat kerja jangan buat kerja pakai dia asal kamu baik tu dia tengok orang buat mungkar tengok orang maksiat tengok pedulikan la yadurukum man dhalil tadi la Maksud dia kalau kamu orang baik kena jadi musleh kena gi kena gi tolong orang. Bantu orang, ajak orang, dakwah orang, panggil orang supaya buat baik dan larang benda mungkar. Ha, jadi kalau lah kamu larang kita selamat. Jangan kita pula jadi seperti, seperti, seperti orang tu, itu. Ramah peminat sini. Kita duduk sore atas surah, kita tak ada orang mari. Baik kita pergi melopak kata. Lah. Ha, di tempat kepok ko kepek. Ko gapo bau ni orang mari hak mari hak. Tak cari dalam gapo dia pun yang pentingnya kaki mak siap ni mari. Gi retek dia. Mana tak ada dia tersurah. Eh gi juga pak orang mana. Ha, tak tahu hati kata orang. Lah. Jangan masuk. Jaga dirimu, itu maksud dia. Lepas kita larang, lepas kita ajar, Orang tak dengar juga ketika itulah kita kena jaga diri kita. Tapi jangan janganlah kita jadi angkuh sombong pula aku seorang ya. Hak baik atas dunia ni orang lain pun habis. Lah tak boleh. Kita kena doakan minta Allah Taala selamatkan orang lain. Minta Allah Taala bagi hidayah kepada mereka. Minta Allah Taala bagi petunjuk, bagi kekuatan kepada kita untuk nak menyekat kuat. Ha. Pasal itulah Nabi SAW dalam hadis yang yang oleh Imam Muslim daripada Abi Sa'id Khudri. Nabi kata apa? Man ra'a minkum mungkaran. Siapa dia tengok benda mungkar, tiga peringkat Nabi Uri. Peringkat yang pertama, tangan. Maknanya, cegah benda tu. Kalau benda mungkar maksiat, kita pecah. Kita rampas. Kita tahu. Kita katak. Boleh berlaku. Bahasa Kelatih itu. Nah tak leh tak mampu kita dengan mulut nasihat saudara tuan-tuan tak elok ni tak molek benda ni ni menyalahi sunnah ni maksiat kepada Allah Taala ni bagi nasihat boleh ke tak leh boleh kita tengok di kedai-kedai orang -kedai ni sekeliling kita ni nak gila ke tak boleh lah nak pergi tutup kedai dia ada lesen tapi kita bagi nasihat suruh suruh tutup aurat boleh boleh tutup Jangan duk jual barang-barang yang haram boleh. Boleh nasihat. Mana nak ira kita? Nah. Tak hmm, nak nasihat. Oh, ustaz ni pandai-pandai nak nasihat. Nak tutup kedai kita. Rokoklah mak lakunya. Kok hmm. miskin tegar, hak dah minta sedekah pun boleh pergi sama saja duk beli rokok, biar gelo tak makan tak apa. Kuat setan punya pasal. Baik. Baik. Mana kita kena pergi? Tak mampu juga nak larang. Larang apa kita tak dengar? Wajib kita ingkar dengan hati kita. Aku benci ya Rabbi kepada maksiat. Ini tak tahu kita ni. Engkar pun tidak, larang hati tidak. Dari hati pun tak kata gapo, Nak kata ikut demo, gelap. Nah. Ini bahaya sekali. Hadis dalam adalah Muslim. Maka wajib kita kena engkar mungkar. Ayat ini mengatakan bahawa bukan kita kena relax duduk duduk tutup pintu rumah pakai senyap gitu dak tapi kata Sina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakar kata, "Annakum taqra'un hadzal ayah." Eh, popokmu puak ni baca ayat ni, ayat surah apa ni, surah Maidah 105 ni membaca wa tad'unaha ala ghairi mawadhiha ataupun mugi letak mugi pasang tak kena tepat. Tak kena tepat lagi ke mana pula? Huh, dah tahu dah benda mungkar pakai senyap, tak kena tepat. Aku dengar Nabi SAW bersabda Inna nah iza ra'aw zalim Kalau kita tengok orang ini zalim Buat mungkar, buat maksiat Falam ya'khuzu ala yadihi Maka dia tak pergi larang Aw syakallahu an ya bi'iqab Allah Ta'ala akan turun bala Semua sekali kena Orang okay, baik, orang tak baik Orang duduk berzikir dalam rumah dia tak keluar-keluar ataupun, kau duduk bertapa dalam masjid siang malam pun Lanyuk habis nah, Jangan kata Tengok kalau tsunami mari kau gapo mari? Gapo bom air mari? Hodok le masjid pun terkelai aku. Kau lari jelah wei. Nah, tak usah kata apa. Ini banjir. Adik ini dalam riwayat Abu Daud, bin Ahmad. Maknanya ayat ini bukan mana isqat menggugurkan amar makruf nahi mungkar tapi ayat ini menggalakkan kita bekerja, menggalakkan kita untuk berdakwah, ajak orang kepada jalan yang benar, jalan yang diredai oleh Allah azza wajalla jangan main-main ha, baiklah apa makna hadis ni mai kita kita syarah cepat-cepat sikit dah sebab kalau tidak tak faham nabi kata fa inna min araikum ayyam lepas pada ni banyak hari-hari yang akan terjadi Iaitulah Islam makin terpinggir umat Islamnya ramai tapi tak ada yang beramal banyak ramai ya, umat Islam atas dunia ini tapi yang beramal berapa orang Allahu akbar Baik dalam dalam hadis ini kata orang yang beramal zaman ghurub zaman ghurbah macam 50 orang zaman sahabat. Ulama hadis kata hadhi mas'alatun mushkilatun. Hadis ini menimbulkan problem nak faham lagi mana. Adakah orang kemudian lebih bahas, lebih mulia daripada sahabat? Siapa 50 orang sahabat ni? Tak ada sahabat manusia paling mulia sebab dia hidup di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam khairul quruni qarni. Abi maksud hadis ni lagu mana? Maksud hadis ni orang yang boleh beramal di saat Islam diancam, di saat Islam diganyang, di saat tak ramai orang ikut. Maka ketika itu mantapnya kekuatan pegangan orang tu nak banding dengan para sahabat, waktu sahabat beramal dengan sunnah, semua orang ikut sunnah belakang. Tak ada cabaran langsung bagi sahabat nak beramal dengan sunnah. Hak tak beramal dengan sunnah pula ada cabaran. Orang kata munafik lah apa-apa. Tapi yang beramal ini sahabat. Zamir kurabak. Orang yang beramal pula kena tuduh macam-macam. Maka sebab itulah pahala dia besar dalam sudut itu. Jadi para sahabat banyak lagi pahala dia tak dihendak lawan. Jadi itu yang dikatakan bahawa ini masalah khasah. Masalah perjuangan. Masalah pegangan. Masalah amalan dengan sunnah maka di saat orang lain benci kepada sunnah kita beramal ketika itulah pahalanya besar sebab kita menghadapi cabaran yang begitu besar sahabat mutlak paling afdal bagi umat ini sahabat dari hadis ini dapat dipahami bahawa para jemaah sekalian dapat kita faham bahawa dalam hadis ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi satu galakan kepada orang yang beramal dengan sunnah di orang tinggal ke sunnah seperti 50 orang sahabat itu dia panggil galaan gandaan dari sudut pahala bukanlah kita mau lebih daripada para sahabat tidak sebagaimana ada apa ni hadis kelebihan siapa dia baca keluar Allah tiga kali sama dengan baca Quran betul tak siapa dia tunggu lepas subuh siapa naik matahari maya sunat dua kaat boleh pahala haji dan umrah Patut tak pergi Mekah lah. itu maknanya mu ni macam 50 orang sahabat tapi bukan mengatasi sahabat. Nah, itu maksud hadis ni kena betul takut fahami oleh orang. Para jemaah sekalian, ini yang kita kata al fadilah khassah. Fadilah itu dalam isu beramal dengan sunnah bukan fadilah kelebihan secara total sebagai penunjuk. Ibnu Waddah telah menyatakan makna hadis ini hadis yang kita sebut ini dia dia kata daripada Said bin Abil Hasan dia tanya Sufyan Qultu Sufian Sufyan Nabi SAW alaihi bagi tahu ha, tentang keadaan orang yang akhir zaman innakum uh, liyum ala bayyinatin mir rabbikum kamu sekarang ini berada di atas jalan yang jelas daripada Tuhan kamu apabila kamu masih lagi bekerja ajak orang buat baik dan larang benda mungkar dan belum lagi timbul daripada kamu sakratan sakratan dua kemabukan tulis ni ya dua kemabukan mabuk ke apa satu dia panggil sakratul jahli mabuk jahil tak ada ilmu tapi nak cakap tak ada ilmu tentang agama tak mau belajar itu dia panggil sakratul jahli kemabukan jahil ini berat satu lagi wasakratu hub Aish dan mabuk gila ke dunia. Ha ni ha dua-dua penyakit -dua ni atas kepala kita berlaku ni. Maka siapa yang pergi belajar sunnah, beramal pemutaamassiku yauma izin bil kitab was sunnah, siapa dia beramal dengan sunnah, berpegang dengan Quran dengan sunnah di akhir zaman ini, maka baginya pahala 50 sahabat itu yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar Jadi para jemaah sekalian Marilah kita Masuk dalam hadis hurabah ini Dan satu lagi hadis yang Yang terakhir Nabi sebut Tuba lil ghuraba alladhi nayatamassakuna bi kitabillahi hina yutra. Tengok. Ghuraba itu ialah orang yang berpegang dengan sunnah dengan kitab dengan Quran ketika orang lain tinggal ada Quran. Undang-undang orang tak pakai Quran lah ni. Orang pakai look red lah, look kromo lah, segala look segala luk. Anak orang Islam. Bertembung di antara undang-undang Quran dengan undang-undang perlembagaan. Orang putih, kalah undang-undang Quran. Tak tepi. Ini bercanggah dengan perlembagaan. Dengan penuh kuasa kita tepuk meja, batal undang-undang Quran. Ada kata tak ada lah ni? Cukup banyak. Allah al-Mustaan. Bila nak kembali undang-undang Islam? Ha. Wa ya'maluna bi sunnati hina tutrak. Nabi kata, orang oh, bab itu orang yang beramal dengan sunnah aku ketika sunnah ditinggalkan. Sekarang ni payah tuan-tuan, bila kita kata ini hak sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tak apa nak jadi. Ini hak orang kempen benda-benda hak tidak sunnah tu hak jadi sungguh. Allahu akbar kita mengatakan itulah yang paling bahaya sekali. Jadi para jemaah sekalian, Uh, Ibnu Waddah ni ada sebuah kitab ana duk mikir juga nak baca uh, nama dia Kitab Al Hawadis wal Bidah Hawadis benda-benda baru dan rekaan rekaan ibadat ada satu lagi kitab yang ditulis oleh guru pada Imam al Nawawi uh, ulama mazhab Syafi'i nama dia Al Ba'is ala inkaril bidai wal hawadis ha, nah, ini rekaan kita sebab mazhab Syafi'i insya-Allah kita rasa kena baca kitab ni kepada tuan-tuan dan puan-puan biar kita kembali ada keberanian untuk menjadi ghuraba di saat orang lain meninggalkan sunnah bi azza wajalla baiklah tamatlah kita setakat tu hadis ghuraba ini untuk ustaz-ustaz kita para asatizah yang boleh bahasa Arab cari PDF pun ada tajuk kita kashful qurbah fi wasfi hali ahli al-ghurbah tulis mana boleh tulis tulis kashful qurbah fi wasfi hali ahli al-ghurbah dia syarah hadis bada al-islam ghariban wa sayaud ghariban kama bada di syarah oleh Syekh Ibnu Rajab rahimahullahu taala dalam risalah yang menarik ini insyaallah satu masa kita pakai baca juga kita ini kasful qurbah fi wasfi ahli al-ghurbah sebab kita nak cari ciri-ciri siapakah yang dikatakan al-ghurbah bi iznillah azza insyaallah dalam siri akan datang dan kita akan sambung lagi di bawah tajuk bab at-tamassuk bis sunnah wa at-tahzir minal bidah kewajipan kita berikut sunnah dan menjauhi diri daripada perkara-perkara bidah ah dan rekaan insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته